Dirakam dari kedai Dobi layan diri 24 jam dengan mesin 2 dalam 1 iaitu basuh dan kering sekali. Jadi kita tak payah nak patah balik kemudian nak pindahkan baju ke mesin pengering pula. Jadi sempatlah nak pergi cuci kereta, beli barang dapur, minum kopi atau buat benda lain. Anda sedang menonton. Kejap. Biar betul kedai Dobi, baik. Okey, Wat, kedai Dobi. Kenapa hari ni kita syuting kat sini? Baik, kita ada sejam lebih dekat sini. Kalau dari kau tak habis scroll TikTok dengan tengok threads orang spam pasal Sadiq, baik kita buat recording, bye. Sini lampu dia pun okey. Oh, macam tu lah. Sini Abul. Kita sedang membunuh 2 ekor burung dengan 1 ketul batu. Okey, sebelum baju kita masuk ke kitaran pengering, kita sambung rakaman kita. Anda sedang menonton episod ke-15 Sembang KS. Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada para penonton sekalian. Anda bersama saya Zaidil Bahruddin dalam satu lagi episod Sembang KS. Sedar tak sedar kita dah sampai ke episod 15 rancangan ini. Kali ini merupakan sebuah siri drama yang bersiaran di kaca televisyen tempatan. Episod ke-15 ni kira macam baru berada di pertengahan musim lah. Dia tengah-tengah dekat season 1, drama yang bersiaran pukul 10 malam. Dan selalunya bila dah sampai ke pertengahan musim drama Melayu ni, watak utama dalam drama Melayu tu selalunya dah bertekad nak keluar rumah lah. Sebab dia baru saja diceraikan oleh bekas suami yang lepas dah dapat apa dia nak, tiba-tiba menunjukkan detik-detik awal untuk menjadi seorang lelaki gila talak. Kerana perkahwinan dia dengan perempuan lagi satu tu yang tak pakai tudung dan rambut berwarna tu serta makeup tebal, rupanya indah kabar dari rupa. Ya, watak utama dia, bekas suaminya mula berasa sedikit menyesal akan keputusan yang terburu-buru itu. Namun pada masa yang sama, watak utama kita dalam drama ini sedang berusaha untuk mencari rumah baru sambil dibantu oleh rakan sekerja yang lebih muda dan kacak yang kebetulan ikhlas semata-mata nak tolong ibu tunggal anak dua ni tanpa sebarang niat untuk buat benda aneh-aneh. Agaknya lah gitu. Tapi itu drama lah, ini bukan drama. Ini Sembang KS. Di episod ke-15 ni kita buat apa yang kita biasa buat, iaitu membincangkan tentang isu-isu duniawi semasa. Macam-macam berlaku pada minggu lepas ya, dari penamaan calon pilihan raya Negeri Sembilan ke berita antarabangsa di mana Iran dan US kembali berperang dan penganjuran Sukan Piala Dunia telah sampai ke penghujungnya. Sembang KS akan cuba merangkumkan berita-berita ini ke dalam satu episod bagi membantu kita memahami apa yang sedang berlaku di sekeliling kita melalui berita-berita yang disunting khas buat para penonton dan pendengar sekalian, anda semua, dalam tempoh lebih kurang 30 minit lah. Sempatlah habiskan Dobi ni. Sembang KS ni analoginya ibarat sebuah kedai bundle yang dijenamakan sebagai curated pre-love collection yang dikatakan dipilih khas oleh seorang selebriti yang dah melepasi zaman kegemilangannya dan menampilkan baju-baju terpilih yang disusun khas dan bukan baju-baju lama dia yang tak laku. Cuma kebetulan lah semua baju yang dia jual dekat curated pre-love shop ni datang dalam satu saiz je. Baik, kita mulakan dengan berita paling hangat di media sosial Malaysia minggu lepas. Dan apakah yang lebih hangat dari ramai-ramai berarak menghantar calon ke Dewan Penamaan di pagi-pagi yang panas sempena pilihan raya Negeri Sembilan? Sudah tentu jawapannya ialah ramai-ramai tengok orang berlari di tengah hari yang panas dari Putrajaya ke Muar untuk membuat kutipan dana. Gempar sepanjang minggu lepas apabila Yang Berhormat Syed Saddiq Syed Abdul Rahman, ahli parlimen dari Muar yang baru sahaja memenangi peringkat akhir kesnya di Mahkamah Persekutuan, telah pada minggu lepas melaksanakan program yang dipanggil Larian Kesyukuran. Larian yang bermula dari Istana Kehakiman Putrajaya hinggalah ke Parlimen Muar dengan jarak 170 km ini dibuat bagi menandakan kesyukuran beliau ke atas apa yang telah berlaku. Larian ini juga bertujuan untuk mengutip dana dan sumbangan bagi membantu golongan yang memerlukan di Parlimen Muar. Kutipan dana ini ditukarkan dalam pelbagai bentuk bantuan macam bantuan makanan, peranti komputer macam iPad untuk kegunaan pelajar dan ada juga bantuan dalam bentuk biasiswa belajar serta peranti dan barangan khas untuk pendidikan anak-anak yang berada di Muar. RM650,959.21. Itu jumlah keseluruhan sumbangan tunai yang berjaya kita kumpulkan melalui Larian Kesyukuran Muar. Sasaran asal kita hanyalah RM200,000. Tetapi dengan sokongan anda semua kita berjaya mengumpulkan lebih 3 kali ganda daripada sasaran itu. Semua ini datang daripada lebih 10,000 orang penyumbang. Sumbangan paling kecil 50 sen. Sumbangan tunai terbesar RM20,000 daripada Kit Soy.
Selain itu, kita turut menerima sumbangan in-kind bernilai RM60,000 daripada Brooks dan RM5,000 daripada Kitsui. Kita juga terima sokongan biasiswa bernilai RM61,400 daripada Unit Enroll untuk membantu pendidikan pelajar MUA. Hari ini saya mahu tunjukkan dengan jelas bagaimana sebahagian daripada dana ini telah digunakan. Kita telah membeli barangan untuk menyediakan 1,000 set food bank dengan jumlah RM57,600. Kita juga telah membeli 51 buah iPad dengan jumlah RM99,909. Jumlah yang telah kita belanjakan RM157,000. Selepas ditolak perbelanjaan tersebut, kita ada RM493,000 lagi. Kita akan belanjakan dana ini sepenuhnya untuk pendidikan anak-anak MUA, termasuk menyediakan lebih banyak peranti dan bantuan pendidikan kepada pelajar yang memerlukan. Kerana saya percaya, pendidikan adalah jalan terbaik untuk mengubah nasib sesebuah bangsa, keluarga dan anak-anak Malaysia. Sepanjang perjalanan ini, kami juga terpaksa memendekkan 2 bahagian laluan atas nasihat pihak keselamatan kerana keadaan jalan yang terlalu sempit sampai banyak sangat lori takut nak kena langgar. Honestly, masa mula-mula buat larian ni, saya langsung tak jangka sambutannya akan jadi sebesar ini. Sepanjang 10 km terakhir menuju ke MUA, kiri dan kanan jalan penuh dengan orang yang datang memberi semangat. Bila badan dah penat, tengok semua orang tunggu di tepi jalan, panggil nama saya dan berlari bersama, semangat itu terus datang balik. Saya mungkin orang yang berlari, tetapi anda semua yang membawa perjalanan ini sampai ke garisan penamat. Terima kasih kepada setiap penyumbang, pihak polis, para penaja, sukarelawan dan semualah yang bersama daripada Putrajaya hingga ke MUA. Larian ini sudah tamat, tetapi usaha untuk membina masa depan anak-anak MUA akan diteruskan. Terima kasih. Tu dia baik, komputer bagai bol, iPad pun lagi. Boleh tak kau suruh si Zadiq tu beli skrin dekat pejabat dia? Masa campaign Jack tu, skrin tak ada, TV tak ada, aku kena beli dekat kedai second hand. Apa nama? Lowyat Maharani tu. Untuk siapa yang tak tahu, dekat Bandar Maharani dalam daerah MUA, ada kedai komputer nama dia Lowyat. Dia bukan Lowyat, dia Lowyat. It's like Lowyat, but it's a lower version and it's not yet there. So I think that's why they call it Lowyat lah. Larian kesyukuran ni berjaya mengutip sumbangan sebanyak RM650,959 dari 10,000 penyumbang dengan derma paling kecil sebanyak 50 sen dan terbesar sebanyak RM20,000 dari sebuah syarikat jenama tempatan. 3 kali ganda dari sasaran asal sebanyak RM200,000. 3 kali ganda daripada sasaran kutipan asal. Ini tidak termasuk sumbangan dalam bentuk barangan dari pelbagai sumber. Larian ini dikatakan lebih manis apabila ianya ditemani dan disertai oleh tunang si Syed Saddiq sendiri, iaitu Bella Astilah, yang memandu sebuah karavan di sepanjang perjalanan supaya senang untuk Syed Saddiq berehat atau tidur di sepanjang larian. Malah dalam beberapa siri larian ini, Saddiq juga turut disertai oleh Bella dan anak-anaknya yang membuatkan ramai warganet terasa cair akan kebahagiaan yang mereka kecapi. Malah dalam muatnya Instagram, Bella mengakui ini kali pertama dia berlari sejauh 17 km sebagai tanda sokongan dan solidariti untuk larian kesyukuran YB dari MUA itu. Sepatutnya orang record video dari awal. Saya dah lupa. So, cam kau. Ni cam ke berapa? 13. Empat km lagi, let's go. Ara pun lari dari Melimau tadi. Assalamualaikum. Dah 13 km. Lupa nak record dari awal. Ni dengan bunga mangga. Yes. Saya dah ready. Second. KM, kita sekarang KM. Tadi KM 15, 16. KM 15. Dan di penghujung larian itu, Saddiq ada ditanya oleh rakan-rakan media mengenai apakah perancangannya berkaitan politik selepas ini, memandangkan ramai warganet mula mengatakan bahawa dia antara calon yang menyelah untuk menjadi bakal Perdana Menteri Malaysia. Tahun bila kita tak tahulah, tapi bakal Perdana Menteri lah. Dia dengan tenang menjawab bahawa dia mahu memberi tumpuan kepada fasa baru dalam kehidupannya, iaitu untuk membina rumah tangga, yang membuatkan ramai netizen khususnya warga wanita sedikit terharu. Dia turut menambah bahawa perjalanan politiknya memberi kesan kepada keluarga dan berharap dapat meluangkan lebih banyak masa bersama mereka sambil memulakan kehidupan berkeluarga. Timbalan Presiden muda tak nak fokus rumah tangga tu. Timbalan kena fokus bayar bil rumah tangga. Sebelum Astro dengan Unify aku kena potong,
Kan, aku lari-lari tak dapat fundraising, bye. Kena kerja lah. Jadi mungkin lambat lagi lah agaknya kita akan tengok Syed Saddiq beraksi dalam dunia politik dan sekiranya pilihan raya datang awal, mungkin dia akan mengubah hala tujuannya, kita tak tahu. Itu kita tunggu dan lihatlah. Mungkin lepas ni dari penat berpolitik, dia mungkin menjadi seorang guru sekolah mandu atau mungkin mengikut jejak langkah tunangnya dan menjadi seorang selebriti dan membintangi drama komedi romantis mengenai dirinya juga. Mungkin Saddiq akan membintangi siri drama pukul 10 malam yang bertajuk Always by Your Syed, Sidekick Cinta YB atau Bella Char Mencintai Semula. Slot drama Akasha jam 9 malam yang ditajuk oleh Ubat Batuk Cap Kelapa Laut Zimbabwe. Ubat Batuk Cap Kelapa Laut Zimbabwe melegakan batuk dan kahak. Ubat Batuk Cap Kelapa Laut Zimbabwe tunjang kepada kesihatan tekak dan kebahagiaan rumah tangga. Nampak sponsor ubat batuk aku boleh buat, okey? Tapi kan kalau dia jadi cikgu sekolah mandu kan, aku rasa nama sekolah mandu dia mungkin ialah Sekolah Memandu Syed Mira. Apa pun yang menariknya, sepanjang larian ini seolah-olah merealisasikan babak larian dalam filem Forrest Gump apabila ramai orang turut serta berlari dengan Saddiq menuju ke Muar. Apapun hebat dia, 170 km dalam masa beberapa hari sahaja sambil ada sesi parlimen lagi. Bukan senang ya. Tak ramai pemimpin mempunyai kecekalan dan stamina macam tu. Sebab tu ramai ahli parlimen lebih rela melompat dari berlari. Lompat dia senang sikit tuan-tuan. Lompat sekali je, tahu-tahu dah dapat peruntukan. Baik, bagi mengulas apakah bacaan perjalanan politik Syed Saddiq lepas ni dan apakah betul landscape politik masa depan khususnya dalam perubahan jajaran politik semasa, kita ada menjemput pemerhati politik merangkap pakar dan penganalisis dunia hiburan yang juga merupakan editor tersohor kepada portal N Bintang yang mempamerkan berita penting seperti kisah individu rawat dalam internet yang mencerca orang berbadan besar duduk dalam tren sambil menggunakan gambar AI sebagai gambar hiasan. Begitu berkalibernya kita punya editor ni. Sembang KS dengan berbesar hati menjemput pemerhati, penganalisis dan editor N Bintang, Tuan Naizam Abdul. Jadi apa khabar Tuan Naizam? Selamat datang ke Sembang KS. Jadi Tuan, saya nak mulakan dengan sudut pandang politik ya. Pada pandangan Tuan, adakah larian Syed Saddiq ke Muar ni merupakan satu penanda aras baru dalam dunia politik tanah air? Okey, baik. Itu dia. Bila saya tengok mula Syed Saddiq mengumumkan larian kesyukuran ni, iaitu dia berlari daripada Putrajaya ke Muar, terus terdetik hati saya, dia bakal menjana satu tajuk berita atau portal saya yang boleh menarik perhatian orang ramai, khususnya kepada yang tak minat dunia politik. Satu tajuk berita untuk menarik perhatian agar rakyat Malaysia lebih sakna. Wih, menarik tu. Jadi kalau dalam portal Tuan, apa tajuk beritanya? Syed Saddiq tak cukup duit beli tiket bas ke? Sanggup lari sampai ke Muar untuk cari dana. Wih, liberal sangat tajuk Tuan ni. Bagi saya tajuk ni lari jauh sikit daripada konteks asal. Mungkin sejauh 170 km, sama jarak seperti larian Syed Saddiq. Okey, begitu lari jauh tu. Okey, bagaimana pula dari sudut pandangan peribadi ya, sebab Tuan juga banyak buat tentang berita hiburan yang mana tunang Saddiq yang juga merupakan seorang selebriti turut bersolidariti dan berlari bersama. Itu saya ada tersempak dengan satu perspektif yang juga lain. Perspektif di mana dunia hiburan bercantun dengan dunia politik. Okey. Dan saya dapat lihat satu tajuk yang boleh menyulam kaitan antara dua dunia yang berbeza ini. Oh, menarik. Jadi kalau yang ini, apa pula tajuk pelaporan yang Tuan rasa sesuai? Berlari sejauh 17 km, Bella sanggup berkorban apa saja demi lelaki. Hebat tajuk berita portal Tuan ni, macam ke laut sangat. Inilah apa yang kita kata sebagai clickbait ataupun umpan klik. Umpan kliknya dah macam memancing lah pula. Bagi saya, Syed Saddiq bukan lagi seorang ahli politik yang biasa. Wih, luar biasa. Kejayaan untuk menjadi sebuah jambatan di antara dunia hiburan dan juga dunia politik menjadikan dia sebagai seorang ikon ataupun pemain politik yang lain daripada lain. Lain dari lain macam mana tu Tuan? Analogi macam ni lah. Okey. Bagi saya, Syed Saddiq tu umpama sebuah restoran di lorong Cecil Ray, Taman Canning atau Canning Garden di Ipoh Perak. Sangat khusus iaitu Saddiq itu ibarat sebuah restoran di Canning Garden Ipoh Perak yang selalu orang pergi untuk sarapan. Betul. Okey. Dia ibarat restoran tu kerana dia berjaya mempamerkan imej apakah yang kita impikan di Malaysia, iaitu kepelbagaian dan tarikan istimewa. Okey. Sebagaimana yang kita tahu, selalunya orang Melayu kalau dia nak sarapan mesti dia nak nasi lemak. Dan nasi lemak tu ada, tak ada masalah nak cari, nak jual.
Tapi kadang-kadang kita pun nak makan Chee Chong Fan ataupun char kway teow pagi-pagi kan. Mungkin hari ni nak wonton mee, besok pula nak pan mee, lusa pula kita nak Chee Chong Fan tapi yang ada udang punya. Wonton mee pun ada yang kering dan ada sup yang cendawan yang kita lepas tu tambah dengan lauk fu cuk goreng-goreng pula. Kepelbagaian. Itulah telur goyang pun dia ada. Betul. Lepas tu ada pula cakoi panas yang kita makan dengan kopi o pekat panas. Hitam melekit. Okay. Lepas tu kalau hari panas boleh pula kita pesan lai chi kang siap telur puyuh. Jap, dah kenapa tiba-tiba kita cakap pasal makanan pula ni? Dan kita berpindah pula dari dunia lari-lari kejar sumbangan ke dunia lari-lari kejar bola dengan keputusan akhir Piala Dunia 2026 yang memperlihatkan Spanyol menjulang Piala Dunia Bola Sepak dengan menumpaskan Argentina dengan markah 1-0. Kemenangan ini merupakan kemenangan kali kedua negara Spanyol dalam menjulang Piala Bola Sepak paling unggul. Kali pertama mereka memenangi piala ini ialah pada tahun 2010 di kejohanan Piala Dunia di Afrika Selatan. Ferran Torres menjaringkan gol kemenangan pada minit ke-106 betul-betul di penghujung perlawanan, sekaligus menumpaskan hasrat Argentina untuk mendapat bintang keempat di jersey pasukan mereka. Menarik di sini dan juga seolah-olah Lionel Messi mengulangi sejarah Diego Maradona yang memenangi Piala Dunia sekali dan tumpas dalam perlawanan akhir dalam Piala Dunia berikutnya. Apapun kita ucapkan tahniah kepada pasukan Spanyol atas kejayaan ini dan tak lupa juga tahniah kepada puluhan ribu peminat pasukan England di Malaysia atas kemenangan tempat ketiga dengan menumpaskan Perancis dengan 6 gol berbalas 4. Perancis yang mulanya ketinggalan sebanyak 4 gol berbalas kosong kembali bangkit pada separuh masa kedua. Namun England memberi saingan hebat. Keputusan ini menandakan prestasi terbaik England sejak tahun 1966 apabila mereka menumpaskan Jerman Barat untuk memenangi Piala Dunia. Bercakap mengenai England, muncul satu potongan berita yang mungkin akan menarik perhatian para lelaki muda yang berlandaskan gaya hidup maskulin melampau. Adik-beradik Tate atau Tate Brothers iaitu Andrew Tate dan Tristan Tate ditahan oleh pihak berkuasa di Miami, Amerika Syarikat bagi melaksanakan proses ekstradisi ke United Kingdom untuk menghadapi tuduhan jenayah di sana. Andrew dan Tristan ditahan oleh Marshal Amerika Syarikat atau US Marshal untuk dihantar ke UK bagi menghadapi 42 pertuduhan yang melibatkan rogol, pemerdagangan manusia, serangan tubuh serta penyebaran imej tidak senonoh bawah umur, dan Tristan pula akan menghadapi 17 tuduhan yang lebih kurang serupa. Namun ini bukanlah bermaksud kedua-dua adik-beradik ini akan terus diterbangkan ke UK. Kedua mereka akan dibicarakan di Mahkamah Persekutuan di Miami di mana menurut peguam mereka, Joseph McBride, mereka akan membantah permohonan ekstradisi oleh United Kingdom. Sekiranya permohonan ini gagal, barulah mereka akan menghadapi pertuduhan di UK. Namun apa yang menarik perhatian ramai ialah pakaian yang dikenakan oleh Andrew Tate yang dikenali dengan imej maskulin itu ditahan memakai blouse berwarna ungu dan seluar capri ibarat wanita pertengahan umur yang sedang bersantai pulang dari memesan latte dengan susu almond di kafe berdekatan rumahnya. Kita kembali pula ke berita tanah air di mana kini pasca pilihan raya negeri Johor muncul satu lagi jajaran politik baru yang melibatkan dua blok parti utama iaitu kerjasama di antara Barisan Nasional dan Perikatan Nasional. Walaupun kita pernah dengar sebelum ini mengenai ura-ura perjumpaan di Bangkok yang dikelar sebagai Bangkok Move dan panggilan dari Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi, Presiden UMNO merangkap pengurusi Barisan Nasional yang menyebut tentang konsep rumah bangsa. Kita akhirnya dapat melihat hasrat ini direalisasikan dalam pilihan raya Negeri Sembilan. Pada mulanya kita mendapat sedikit bayangan tentang perkara ini sewaktu Barisan Nasional mengumumkan calon-calon mereka di Negeri Sembilan, di mana kita dapat tahu BN hanya bertanding 25 dari 36 kerusi di Dewan Undangan Negeri Sembilan dan seterusnya timbalan Presiden UMNO merangkap salah satu calon di Negeri Sembilan memberi bayangan bahawa apabila Barisan Nasional sudah mempunyai satu bentuk persefahaman dengan rakan yang boleh dipercayai bagi menghadapi pilihan raya negeri ini. Spekulasi ini bertambah marak apabila muncul poster pengumuman calon Perikatan Nasional yang mempamerkan imej semua pemimpin parti komponen PN kecuali gambar Presiden Bersatu Tan Sri Muhyiddin Yassin yang dikatakan tidak setuju dengan persefahaman ini. Ini diikuti dengan pengumuman Bersatu yang mengumumkan mereka akan bertanding menggunakan logo sendiri dalam pilihan raya negeri yang akan datang sebagai tanda kekecewaan akan keputusan ini.
Dan bagi menandakan semangat kerjasama jajaran baru ini, Menteri Besar PAS dari Kedah merangkap Ketua Pengarah Pilihan Raya PAS, Datuk Seri Muhammad Sanusi Makno, dilaporkan telah bersetuju untuk menarik balik istilah UMDAP yang dikatakan sebagai serangan kempen PAS ke atas UMNO sebelum ini. Bila live dia akan selalu sebut UMDAP kan. Melalui satu hantaran di Facebook, Datuk Dr. Ashraf Wajdi, Setiausaha Agung UMNO berkata perkara itu dibangkitkan dalam suasana mesra dan berseluruh di antara kedua-dua pemimpin tersebut. Kalau berasaskan kepada pola atau corak undian di Negeri Sembilan dalam pilihan raya lepas serta pola pengundian di Johor, nampak ini merupakan bakal menjadi satu kejayaan besar buat Barisan Nasional yang mempamerkan bakat dan kehebatan parti itu, khususnya UMNO, dalam kebolehan mereka untuk sentiasa berada dalam kerajaan dan pada masa yang sama tidak terpalit dengan sebarang tanggungjawab, kegagalan atau kelemahan kerajaan yang mereka merupakan sebahagian darinya. Sebagai contoh, Datuk Seri Utama Muhammad Hassan yang merupakan calon di Negeri Sembilan dalam PRN kali ini bertanding dalam gabungan PNBN bagi atas nama Rumah Bangsa dan menolak kegagalan pentadbiran madani di peringkat negeri. Namun masih memegang jawatan Menteri Kabinet di peringkat pentadbiran madani di Kerajaan Persekutuan. Saya secara peribadi tak nampak mana-mana parti lain yang mampu membawa naratif tumpaskan kerajaan DAP sambil dia bantu tubuhkan kerajaan dengan DAP dan boleh menang pilihan raya pula tu. Sama ada anda suka atau tidak dengan UMNO, ini satu kelebihan yang kita perlu akui. Seni politik UMNO yang kita rasa agak istimewa. Benarlah bahawa UMNO dan BN merupakan pakar dan pemain politik yang paling dinamik di Malaysia. Setuju atau tidak dengan pendirian mereka, kita harus akui bahawa kebolehan ini merupakan satu skill atau percaturan politik yang sukar nak dibawa oleh mana-mana pihak yang lain. Atau dalam bahasa budak-budak main bola dekat padang, kira diorang ni terror lah. Tak payah nak lari-lari bagai kutip dana, derma, iPad ke apanya, larilah macam mana pun, akhirnya yang menang kerusi DUN bawah Parlimen Muar, akhirnya Barisan Nasional juga. Tapi walau kita berjenaka atau memberi sindiran dalam bentuk gurauan dalam rancangan ini, saya rasakan yang saya perlu berikan sedikit komentar lah. Tapi ianya bukanlah terhadap UMNO, tapi kepada senario politik secara keseluruhan. Umum penonton tahu dan pendengar juga tahu yang saya ini tidak neutral. Ini telah berkali-kali saya nyatakan dalam rancangan episod-episod kita sebelum ini. Tapi saya rasa harus ada satu sikap untuk menjadi objektif dalam membuat penilaian atau komentar tentang isu-isu semasa berasaskan fakta atau maklumat yang sahih. Itu yang sembang KS tu boleh jadi keluar sekejap, boleh jadi kencang sahih. Secara faktanya tidak ada apa yang salah dari segi undang-undang tentang apa yang sedang berlaku. Jajaran politik berubah mengikut dinamik politik semasa. Itu realiti yang kita hadapi masa ini. Ya, itu kita kena terima. Cuma bagi saya sedikit malang kalau dilihat seperti politik kita ni sudah seperti menjadi sebuah kartel yang besar. Apa maksud saya? Sedikit gusar apabila dilihat seperti kita tak ada pembangkang yang berkesan kerana dahulunya jelas gabungan pembangkang yang dikira setara dengan kerajaan hari ini ialah Perikatan Nasional. Sekiranya jajaran baru di antara PN dan BN ini berjaya, kemungkinan besar Menteri Besar di Negeri Sembilan dan Kerajaan Negeri di Negeri Sembilan juga akan diterajui oleh Barisan Nasional yang merupakan sebahagian dari kerajaan di peringkat persekutuan. Saya bagi contoh dekat sinilah, dalam kempen mungkin kata DAP itu, DAP ini atau Pakatan Harapan gagal dan sebagainya, dan belah PH pula panggil BN macam-macam nama. BN tak boleh percayalah atau macam-macam gelaran lah maki BN. Tapi tiap-tiap minggu duduk sebelah menyebelah dalam mesyuarat kabinet. Sebenarnya dasar di peringkat persekutuan adalah dasar kabinet. Bermaksud inilah keputusan bersama, sama daripada PH atau daripada BN. Nampak seolah-olah kita ada vacuum dari segi satu bentuk gabungan pembangkang yang berkesan, yang menawarkan dasar alternatif atau pandangan pentadbiran yang berbeza dengan kerajaan sedia ada. Kita sekarang mungkin akan sampai di persimpangan yang mengelirukan sebab iyalah, di negeri dia lawan, di pusat dia kawan, di negeri lain pula dia bersama, tapi ada negeri pula dia tidak. Gusar kalau trend ini berlanjutan, rakyat akan melihat atau tidak nampak akan nilai proses demokrasi itu sendiri. Buat apa bang undi? Lebih kurang je 2 kali 5, 5 kali 2. Begitulah. Bagi saya tak salah ada jajaran baru atau kerjasama politik. Itu biasa. Cumanya kalau pemain-pemain politik tanah air gagal untuk menawarkan satu bentuk semak dan imbang yang berkesan, kerisauannya ialah ia akan menghakis kepada keberkesanan dan keyakinan kita semua terhadap sistem demokrasi di negara kita ini. Ya, sebab untuk jadi satu negara demokrasi yang berjaya, kita bukan saja kena ada kerajaan yang baik, kita juga kena ada
pembangkang yang baik untuk adakan semak dan imbang. Dan nampaknya dobi saya pun dah nak sampai ke penghujung kitaran pengering. Kejap lagi kita nak kena keluarkanlah sebelum orang lain yang tengah tunggu nak keluarkan pula untuk kita. Apapun ulasan yang kita kongsi, kita sudah pun sampai ke penghujung rancangan ini. Dan saya harap ulasan yang disulami jenaka ini dapat membantu dalam menerangkan dan mengulas isu-isu semasa. Semoga ini dapatlah sedikit sebanyak membuat anda cakna tentang apa yang sedang berlaku di Malaysia dan benda-benda lain yang terkait dengan kita juga. Apapun, kalau anda rasa suka, mohonlah tekan butang like. Kalau belum, tekanlah butang subscribe. Dan kalau ada apa-apa pandangan dan maklum balas, tinggalkanlah di ruangan komen. Termasuklah cercaan dan umpatan kalau anda adalah. Setiap interaksi anda bersama rancangan kami ini akan membantu algoritma kami di YouTube, Spotify dan Apple Podcast. Di mana pun anda berada atau sedang mendengar rancangan kami ini, terima kasih atas sokongan anda selama ini. Makan Cicong Fan pagi-pagi, episod akan datang. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.